Cadangan yang ketiga, buang Muhammad daripada Mekah. Oh, cadangan ditolak. Tak boleh. Pasal tarah Muhammad yang kita tahu sini semua orang sembah berhala, Muhammad bercakap pun 70 orang boleh ikut dia. Cuba bayang kalau Muhammad duduk di tengah padang pasir, dia tahan semua rombongan, dia dakwah semua rombongan, depa mai serang bumi Mekah macam mana? Bumi Mekah kena takluk kau. Oh, tak boleh, tak boleh. Habis nak buat apa? Orang tua tadi bagi cadangan. Saya cadangkan bunuh Muhammad. Dia kata tadi dah kata tak boleh. Dah, bukan. Setiap kabilah ambil 10 orang. Ada 10 kabilah, ada 100 orang. Setiap seorang tetap Muhammad sekali. Kepung, jumpa Muhammad seorang, 100 orang mai. Ambil pedang, boh serentak sekali. Kawan ni bagi kaki, kawan ni bagi tengkuk, bagi tangan, bagi semua. Tarik tu setiap pedang tu ada darah Muhammad. Dia mati ni. Bani Hashim tak boleh main. Pasal apa? 1 lawan 10. Mereka mesti tak akan lawan. Semua yang duduk dalam tu kata, ni cadangan bijak. Kita setuju cadangan orang tua ni. Siapa orang tua ni? Setan. Tu kata Nabi Muhammad tu terror tak terror? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nak tahu terror tak terror level Nabi Muhammad, setan kena menyerupa jadi orang bagi tahu untuk bunuh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bukan level rasuk-rasuk lugu tu tak kalah. Faham? Nabi Muhammad bukan setan duk bisik, Muhammad jangan sembahyang, Muhammad jangan bangun subuh, Muhammad. Nabi bukan level tu. Nabi kita level setan kena main kat dunia ni. Dia kena keluar main. Ni, bunuh Muhammad Zain. Kacau sangat. Tu, punya terror Nabi kita tu. Ha. Sampai setan main minta tolong orang ni. Tolong saya bunuh Muhammad boleh tak? Punya terror Nabi kita. Ha. Mau Nabi kita tak terror. Sayyidina Umar pun setan tengok lari. Apatah lagi Sayyidina Umar. Yang ajak Sayyidina Umar ni Nabi Muhammad. Yang diajar oleh Nabi ni, setan tengok dia lari. Setan tengok Sayyidina Umar lari. La ilaha illallah. Bayang Nabi Muhammad macam mana? Kalau yang diajar oleh Nabi Muhammad pun setan tengok lari, Nabi Muhammad setan sentuh benda. Pi benda, bisik benda. Takut. Ha. Allahu Akbar, luar biasa.